Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada rakan-rakan dan juga anak-anak murid sama ada di dalam Melaka atau di luar Melaka yang sama-sama menonton rancangan live kelas Bongkau ASPM pada malam ini. Jadi sebelum kita mulakan kelas, marilah kita bersama-sama membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kenapa. Baiklah, untuk makluman semua, kelas Bongkau ASPM pada malam ini adalah kelas yang istimewa kerana kelas ini adalah di bawah anjuran unit SIC Plus Sains Sosial Pejabat Pendidikan Daerah Melaka Tengah. Kelas ini diwujudkan demi membantu persediaan anak-anak khususnya dalam menghadapi SPM buat pelajar tingkatan 5 dan juga untuk murid-murid tingkatan 4 yang akan menghadapi peperiksaan akhir tahun. Apa khabar semua? Cikgu harap semua berada dalam keadaan baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada malam ini. Dan cikgu percaya semua dah tak sabar-sabar menantikan topik pembelajaran kita pada malam ini. Topik pembelajaran kita pada malam ini iaitu berkenaan dengan bab 8 pilihan raya dan subtopik 8.4 berkenaan dengan pembentukan kabinet pertama dalam Persekutuan Tanah Melayu. Jadi sebelum kita mulakan kelas kita, saya perkenalkan diri dahulu. Nama Cikgu Haizul Anwar bin Izzadin yang mengajar di SMK Perempuan Methodist Melaka selaku moderator kita pada malam ini. Dan hari ini saya perkenalkan penceramah yang hebat. Beliau adalah Cikgu Rama yang mengajar di Kolej Yayasan Saad Melaka, seorang guru pakar sejarah dan seorang guru yang sangat berpengalaman luas dalam bidang sejarah kita. Okey, jadi sebelum kita meneruskan kelas kita, cikgu ingin meminta murid-murid, tiga orang murid yang menemani kita pada malam ini di ruangan konti. Jadi cikgu persilakanlah untuk memperkenalkan diri masing-masing. Silakan. Assalamualaikum dan hai semua. Nama saya Afrina Asma dan saya berasal dari Ampang, Selangor. Assalamualaikum dan hai juga. Nama saya Sarah Irina dan saya berasal dari Ampang, Selangor. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Muhammad Azim dan saya merupakan pelajar tingkatan 5 di Kolej Yayasan Saad. Saya juga berasal dari Ampang, Selangor. Okey, terima kasih kepada tiga orang murid yang menemani kelas kita di ruangan konti YouTube pada malam ini. Jadi sebelum kita meneruskan kelas, ingin cikgu ingatkan semua pelajar dan juga penonton-penonton yang ingin menghantar di ruangan komen, pastikan menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Rama. InsyaAllah, moga kelas kita pada malam ini dapat berjalan dengan lancar dan ilmu-ilmu yang disampaikan oleh Cikgu Rama dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kelas kita kepada Cikgu Rama. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih ya, moderator pada malam ini. Saudara Cikgu Aizul dari MGS, guru yang didikasi Cikgu Mazlina sebagai pihak utama mengendalikan majlis pada malam ini. Saya bersyukur pada hari ini saya ditemani oleh tiga pelajar saya seperti mana yang telah diperkenalkan oleh Cikgu Aizul dan para pelajar tadi. Hari ini yang sebelum saya mulakan majlis pada malam ini, saya ingin mengambil kesempatan berkongsi dua peristiwa yang penting yang berlaku pada hari ini di Malaysia. Yang pertama, saya ingin ucapkan tahniah kepada Bonnie Punjab Dustin yang memenangi tingkat emas Tokyo 2020 Paralympic. Berat badan beliau ialah 72 kilo. Beliau berjaya mengangkat keberatan sebanyak 228 kilo, merupakan rekod baru Paralympic.
Yang kedua, hari ini merupakan ulang tahun yang ke-50 negara kita, di mana pendaki Gunung Everest berjaya mendaki Gunung Everest 50 tahun yang lalu. Saya mengucapkan tahniah kepada Dato' Mahindran dan Dato' Mohandas kerana berjaya mencatat sejarah untuk negara kita. Jom kita meneruskan perkongsian ilmu pada malam ini. Pilihan raya merupakan salah satu topik penting dalam bab 8. Hari ini saya diberikan tanggungjawab untuk memperincikan topik 8.4 berkaitan dengan kabinet. Ataupun hari ini kita kenali sebagai jemaah menteri. Topik dia ialah peranan kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu. Okey, silakan slide yang pertama. Okay, ini adalah pelajar yang mengiringi saya pada malam ini. Terus Ibu Mas. Okey, seterusnya. Yes. Seperti mana pelajaran yang lepas, saya pernah mengaitkan tahun 50-an merupakan tahun yang paling penting dalam sejarah negara kita, kerana pada masa itulah berlakunya darurat, pada masa itulah berlakunya sistem ahli penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum. Satu lagi kejayaan yang penting yang kita tidak boleh lupa ialah negara kita berjaya mengadakan pilihan raya. Okey, pilihan raya pernah berlaku sebelum pilihan raya 1955. Pernah ada pilihan raya. Ada dua jenis pilihan raya pernah berlaku di negara kita. Boleh para pelajar bubuh dalam chat apakah nama pilihan raya dan bila pilihan raya tersebut berlaku. Cikgu Aizul, boleh minta pelajar-pelajar share dalam chat? Okey, murid-murid yang berada dalam ruangan chat ni boleh berikan jawapan pertanyaan daripada Cikgu Rama. Ada dua jenis pilihan raya yang berlaku sekitar tahun 1950-an. Boleh bagi jawapan sama-sama? Ini kira topik ulang kaji lah. Okey, nampaknya belum ada. Silakan Azim, boleh kongsi pandangan anda, pendapat anda mengenai pilihan raya sebelum pilihan raya 1955? Menurut pengetahuan sejarah saya, memang terdapat pilihan raya sebelum tahun 1955. Antaranya ialah pilihan raya Majlis Bandaran yang diadakan pada tahun 1951 dan tahun 1952, dan juga terdapat pilihan raya negeri pada tahun 1954. Ya, tepat sekali Azim. Kalau kita belajar buku teks tingkatan 4 dan juga tingkatan 3 akan berdasarkan buku teks lama, kita akan dapati bahawa negara kita pernah menghadapi dua pilihan raya. Satu ialah pilihan raya Majlis Bandaran 1951 di Georgetown, dan diikuti 1952 di Kuala Lumpur, Seremban dan Johor Bahru. Pada tahun 1954, negara kita menghadapi satu lagi pilihan raya, iaitu pilihan raya peringkat negeri. Dan selepas dua pilihan raya ini, para pelajar, maka negara kita telah bersedia menghadapi satu pilihan raya yang besar. Itu yang dimaksudkan pilihan raya persekutuan atau pilihan raya umum 1955. Lantaran kejayaan yang cemerlang Parti Perikatan pada tahun tersebut, 51 kerusi dimenangi daripada 52 kerusi, maka tibalah masa untuk rakyat sendiri, pemerintah sendiri untuk menentukan, untuk menubuhkan kabinet pada masa itu. Kabinet ataupun dengan kata lain is jemaah menteri. Maka Tengku Abdurrahman diberikan satu tanggungjawab yang besar. Tanggungjawab yang besar untuk menubuhkan. Untuk menubuhkan kabinetnya sendiri bagi memastikan negara, pentadbiran negara berjalan dengan lancar. Okey, kita dapati yang peranan dia adalah sangat penting. Peranan yang dimainkan oleh Tengku Abdurrahman Putra Al-Haj adalah sangat penting. Di mana 10 orang menteri telah dipilih. Nanti kita akan lihat cat dia. 10 orang menteri akan dipilih oleh Tengku Abdurrahman berdasarkan keputusan pilihan raya. Pada pandangan para pelajar,
apakah tanggungjawab utama yang kita nampak yang ada kepada seorang pemimpin seperti Tengku Abraman? Boleh para pelajar share dalam chat agak-agak apa? Sebagai seorang pemimpin, apa tanggungjawab dia yang perlu dipikul oleh seorang Perdana Menteri? Okey, boleh dalam ruangan chat, boleh memberikan respon. Apakah peranan pemimpin dalam, kata orang, dalam pentadbiran negara ini? Tanggungjawab utama sebagai seorang pemimpin. Okey, jawapan daripada Edi Imran, menjaga keamanan negara. Ya, ada lagi? Tanya. Okey, Cikgu Rahman nampaknya seorang saja menjaga keamanan negara. Saya. Okey. Sarah, boleh bagikan pandangan anda, Sarah? Jadi pada pandangan saya, antara kepimpinan yang penting untuk ada di dalam seorang pemimpin adalah berwibawa dan mengetuai pentadbiran dengan yakin dan melaksanakan segala tanggungjawab dengan penuh amanah. Ya, yeah, terima kasih. Selain daripada jawapan yang Sarah bagi tadi, kawan kita dalam chat yang beritahu itu pun betul lah. Kita memerlukan pemimpin yang mampu memastikan keamanan. Sebenarnya para pelajar, topik seperti ini kita tidak perlu takut ya untuk memberikan pandangan. Dalam SPM pun, para pandangan para pelajar yang relevan, yang sesuai, kita akan terima. Para mereka biasanya akan terima. Okey? Maka sebagai seorang Perdana Menteri, bagi Tengku Abraman Putra Lahad, dia mempunyai tanggungjawab yang sangat besar. Kerana dia kena memastikan, satu, dia ke arah kemerdekaan, dan pada masa yang sama, dia juga memastikan pentadbiran yang berkesan dapat dilaksanakan. Agar selepas pelantikan 10 orang ahli kabinet ini, maka seterusnya negara kita mampu memerintah secara sendiri. 10 orang menteri dianggotai oleh 3 orang pegawai British. Di mana 3 portfolio yang diberi kepada pegawai British ialah setiausaha kewangan, setiausaha hal luar ekonomi dan setiausaha pertahanan. Boleh tak para pelajar beritahu kenapa 3 jawatan bagi saya utamalah kalau kita lihat kabinet hari ini pun menteri kewangan ke, menteri ahli luar ekonomi ke, menteri pertahanan ke, kalau kita lihat kabinet yang baru diumumkan oleh Perdana Menteri kita yang ke-9 Datuk Seri yang Ismail Sabri, menteri pertahanan diberikan status menteri kanan, menteri ahli luar ekonomi diberikan status menteri kanan. Agak kenapa British memegang 3 jawatan utama itu? Boleh para pelajar share dalam chat? Agak-agak pandangan anda kenapa British silakan dulu. Okey, murid-murid boleh bagi respon. Mengapakah 3 jawatan utama, portfolio utama dipegang oleh British? Silakan. Okey, nampaknya murid-murid sedang dalam proses memikirkan kenapa 3 ketua jawatan utama lah seperti kewangan, ekonomi dan pertahanan ni dipegang oleh British. Kata ini soalan yang mencabar jugalah Cikgu Rahman kan? Ya, tapi kita tidak perlu takut untuk mencuba. Yeah. Tadi kawan kita Eddie Imran dicuba, betul jawapan dia. Kita kena lihat suasana pada masa itu negara sedang menghadapi darurat. Ya Cikgu, silakan. Okey, ini jawapan daripada Amirul Aiman supaya dapat mengawal kewangan negara. Jawapan daripada Traya Vanderbar, memainkan peranan yang penting bagi menjamin kemakmuran dan kestabilan negara. Banyak bagi jawapan ni. Jawapan daripada Kristina, British tidak mahu melepaskan pentadbiran sepenuhnya kepada pemimpin tempatan. Jawapan daripada Hasha Mahazir, British ingin mengawal pentadbiran negara. Wow, banyak respon Cikgu Rama. Jawapan daripada Saktiva Satya Silam, masih belum mendapat kemerdekaan. Jawapan daripada Nur Sakinah untuk mengawal ekonomi. Jadi kalau kita nak baca tu Cikgu Rama, memang banyaklah respon yang murid-murid bagi. Bagaimana Cikgu Rama? Adakah jawapan mereka ini relevan? Cikgu Aizul. Tanya, memang jawapan mereka tu relevan. Yang pertama sekali ialah kita kena tengok pada kronologi masa ataupun kerangka masa pada masa itu negara belum lagi merdeka.
kita ke arah je, ke arah yang merdeka. Oleh itu, tiga portfolio ini sangat sangat penting, ya. Sangat penting pada British kerana British merasakan ia akan membawa keuntungan. Apa keuntungan pada pandangan awak, Asma? Pada pandangan saya, pada ketika itu British menguasai kepentingan ekonomi dan politik tanah Melayu dan melalui pentadbiran di mana tiga orang pegawai British diberi peluang untuk memegang portfolio, mereka mampu mempertahankan kepentingan mereka di tanah Melayu. Ya, selain daripada jawapan kawan-kawan kita dalam chat tadi dan juga jawapan yang diberi Asma, ada satu lagi, ya. Pada masa itu, satu, kita belum merdeka. Satu lagi ialah kita berada dalam keadaan di mana pelabur-pelabur luar, kebanyakan pelabur-pelabur barat, dia masih lagi bergantung kepada keberkesanan pentadbiran. Lebih-lebih lagi, seperti mana kawan kita cakap dalam chat tadi, negara masih lagi dalam keadaan darurat. Oleh itu, tiga portfolio ini harus ditakdir dengan berkesan. Satu, pelabur tak lari. Yang kedua, rakyat akan rasa confident. Rakyat akan rasa yakin dengan pentadbiran. Satu, pentadbiran British. Satu lagi, pemimpin 10 orang ahli kabinet yang dipilih, yang diketuai oleh Tengku Abrahman. Okey? Kita pergi pada poin yang keempat. Okey? Selepas 10 orang ini telah dinamakan, maka mereka telah diumumkan secara resmi oleh Sir Donald McCaffrey, pesuruh jaya tinggi British, ya, pada 4 Ogos di King House. Nampak tak, students, ya? Kita masih lagi berada di bawah kawalan pentadbiran British. Okey, poin yang kelima adalah, next slide, cikgu. Ya, kabinet pertama, para pelajar, kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu. Kalau kita lihat, dia ada 10 orang. Kita dapat lihat satu gabungan pemimpin-pemimpin yang berwibawa. Kalau kita lihat, Tengku Abrahman Putra Haj, beliau adalah ketua menteri dan kelulusan ijazah undang-undang dari London. Dan Dato' Abdul Razak Hussein, yang menjadi menteri pelajaran, juga adalah kelulusan ijazah undang-undang dari London. Jelas, kan, pemimpin-pemimpin yang ada pada masa itu adalah pemimpin yang berwibawa. Memang berkelayakan tinggi untuk mentadbir negara kita. Kalau kita lihat portfolio yang ada, students, ketua menteri hari ini ditukar jadi Perdana Menteri. Menteri Pelajaran masih lagi kekal. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan masih lagi kekal. Menteri Tanah dan Galian, ya, masih lagi ada. Menteri Pengangkutan, portfolio itu masih lagi ada. Menteri Kerja Raya, ya, kekal. Menteri Buruh, ditukar nama je. Menteri Sumber Manusia. Menteri Kesihatan kita ada. Menteri Pos dan Telekom, diganti dengan Menteri Telekom dan Komunikasi. Nah, Menteri Pertanian, semua benda masih lagi wujud. Apa pandangan anda? Kenapakah jemaah menteri yang diwujudkan pada masa dulu, lebih daripada 60 tahun dulu, portfolio ini, jawatan ini masih lagi wujud dan dikekalkan? Kita baru terima beberapa hari yang lepas, kita terima jemaah menteri baru. Pada pandangan para pelajar, kenapa jawatan-jawatan ataupun portfolio-portfolio ini masih lagi dikekalkan? Boleh para pelajar memberikan pandangan? Okey, murid-murid dalam ruangan chat boleh memberikan pandangan. Mengapakah jemaah menteri dahulu jawatannya masih wujud dan dikekalkan pada masa kini? Bagi pandangan. Silakan para pelajar. Okey, jawapan daripada Jimmy untuk mengekalkan sistem pentadbiran yang sistematik. Daripada Adam Aiman, murid ini menyatakan pandangannya, bahagian-bahagian, kerana ini adalah bahagian-bahagian yang sangat penting dalam sistem pentadbiran negara. Pandangan daripada Josh Lai, portfolio ini masih lagi dikekalkan kerana merupakan portfolio yang berkesan dan juga sistematik. Wow, sangat hebat jawapan murid-murid kita malam ini. Saya rasa relevan Cikgu Rama jawapannya. Bagaimana dengan pandangan Cikgu Rama pula? Ya, tepat cikgu. Memang kan, yang saya nampak ialah betapa bijaknya Tengku Abdul Rahman
kerana baginda pada masa itu telah memilih portfolio dan portfolio itu masih lagi dilaksanakan sehingga hari ini. Dengan ada beberapa tambahan seperti Kementerian Pengajian Tinggi dan Kementerian Mufti dan Sains dan Teknologi. Tetapi kesemua portfolio ini masih lagi wujud dan masih lagi memainkan peranan penting. Contoh yang diberi oleh pelajar kita tadi yang Jenny, ya, iaitu kalau kita nak sebuah kerajaan yang berkesan dan perjalanannya sistematik dan kemajuan terjamin, rakyat hidup dalam keadaan selesa, maka pemimpin memainkan tanggungjawab yang sangat penting. Apa pandangan Sarah mengenai pemimpin? Apakah cita-cita yang yang anda ingin lihat di kalangan pemimpin kita pada hari ini? Yes, Sarah. Pada pandangan saya, saya ingin melihat pemimpin yang amatlah berwibawa dan sangatlah bermotivasi untuk memimpin negara. Okay, thank you Sarah. Yes, kan, pemimpin adalah di kalangan orang yang bukan saja mempunyai kelayakan yang tinggi, tetapi mereka juga prihatin, mereka sanggup dan mampu melaksanakan tugas itu dengan berkesan dan sistematik. Seperti mana yang di-share oleh kawan-kawan kita dalam chat tadi, pentadbiran berkesan dan berwibawa dan sistematik ini bergantung kepada keupayaan pemimpin. Nah, kita nampak 10 portfolio yang pernah diwujudkan oleh Tengku Abdurrahman Kultural Arts masih lagi relevan sehingga hari ini. Okay, cikgu, kita pergi pada next slide. Thank you, Sarah. Okay, berdasarkan 10 portfolio yang diwujudkan tadi, kita lihat kepada fungsi yang pertama. Okay, di mana antara portfolio yang fungsi yang dimainkan oleh kabinet ialah mengurangkan kuasa pentadbiran British. Walaupun tiga portfolio itu telah diambil alih, tetapi Perdana Menteri, Ketua Menteri pada masa itu Tengku Abdurrahman telah pun berbincang dan telah menyatakan dengan jelas kepada Pesuruhjaya Tinggi British bahawa kuasa British dalam pengurusan pentadbiran haruslah dikurangkan dari masa ke semasa. Yang kedua ialah meminta kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi British dibatalkan. Okey, pelajar tahu tak apa itu kuasa veto? Boleh pelajar isi dalam chat apa itu kuasa veto? Okey, murid-murid dalam ruangan. Apa itu kuasa veto? Okey, murid-murid dalam ruangan chat boleh berikan maksud kuasa veto. Silakan. Mungkin ada yang pertama kali mendengarnya. Betul tak Cikgu Rahman? Pasal berkenaan dengan kuasa veto. Ya, dia boleh. Okey, daripada Jimmy. Belajar. Kita dah ada jawapan Cikgu Rahman. Daripada Jimmy, menyatakan kuasa yang dapat mengubah segalanya. Daripada Nur Sakinah, kuasa penuh. Daripada Amirah Nabilah, kuasa penuh juga. Daripada Isma Zahin, kuasa pemimpin yang penuh terhadap rakyat. Daripada Nur Filzah Ardina, dia menyebut kuasa pembatal. Daripada Kristina Syaibi, iaitu kuasa mutlak. Daripada Lokman, kuasa penuh. Macam-macam, ada kuasa mutlak, kuasa penuh, okay, kuasa pembatal. Bagaimana Cikgu Rahman, apa yang jawapan yang sebenarnya? Ya, yeah, kuasa itu ialah hak atau kuasa penuh yang diberikan pada pihak tertentu dan dia mempunyai kuasa untuk membatalkan apa-apa keputusan pada masa itu. Okey, sebelum kita pergi pada maklumat, saya nak tanya kepada Azim. Azim, wajar tak kuasa veto ni dilaksanakan dalam suatu pentadbiran, Azim? Saya rasa kalau wajar, tidak wajar. Saya rasa pada ketika ini kurang wajarlah sebab kita mengamalkan sistem demokrasi, jadi kita perlu mengamalkan demokrasi tersebut supaya kita terus hidup dengan dalam negara yang aman. Okay, thank you Azim. Sebenarnya dalam situasi yang genting macam hari ini dalam situasi kita menghadapi pandemik COVID-19 iaitu masalah kesihatan, maka
kerajaan haruslah diberikan kuasa tertentu, kuasa veto tertentu agar Perdana Menteri berupaya melaksanakan tanggungjawab itu dengan berkesan. Dalam keadaan tertentu, kita sepatutnya membenarkan, mengizinkan supaya ketua pemerintah berupaya melaksanakan tanggungjawab itu dengan berkesan. Okey, Cikgu Mas, kita bagi pada poin seterusnya. Okey, para pelajar. Jemaah Menteri juga bertanggungjawab membincangkan isu keselamatan dalam negeri dan pertahanan. Kenapa ia berlaku? Kerana pada masa itu, ya, ancaman komunis semakin berkurangan, tetapi kita nak supaya masalah keselamatan ini diberikan tanggungjawab yang utama. Okey, seterusnya ialah sistem kabinet kita ialah model lead minister. Malah sampai hari ini kita menggunakan konsep yang kita ambil daripada United Kingdom. Kita melaksanakan model lead minister. Kalau anak-anak tengok dalam muka surat 206 dalam textbook, memang dia ada menceritakan apa tu model lead minister. Iaitu sistem pemerintahan demokrasi mengikut kerajaan Britain. Okey. Okey, kita pergi pada isu yang terakhir pada peranan yang dimainkan oleh kabinet. Okey, di mana dia mengagungkan peranan dan tanggungjawab rakyat, pemimpin terutamanya dalam aspek kewangan dan keperluan orang tempatan dalam perkhidmatan awam. Maksudnya student, kewangan sangat penting, kewangan adalah sangat penting yang kita tidak boleh abaikan. Kalau kita abaikan, maka kebajikan rakyat, kesihatan rakyat, pembangunan, kemudahan semua akan terjejas. Oleh itu, 10 orang menteri dalam kabinet ini bertanggungjawab menguruskan soal kewangan dan pada masa yang sama memastikan pegawai kerajaan dalam perkhidmatan awam ini ialah datang dari kalangan orang tempatan. Okey, para pelajar, sebelum kita pergi pada latihan, kita pergi pada konklusinya. Next slide, Cikgu Mas. Okey. Okey, tugas-tugas menteri Tugas-tugas menteri ini inilah bahagian yang paling penting yang selalu keluar dalam soalan objektif student. Okey, mula-mula sekali ialah Tengku Abdurrahman. Beliau bertanggungjawab menunaikan mandat rakyat untuk mencapai kemerdekaan. Macam saya sebut tadilah. Sebagai ketua menteri, Tengku Abdurrahman mempunyai tanggungjawab yang sangat berat. Di mana satu, memastikan kemerdekaan akan dicapai dalam 2 tahun, iaitu 56 dan 57. Yang kedua, memastikan pentadbiran yang berkesan. Okey, tokoh yang kedua yang paling penting yang anak-anak perlu tahu ialah Menteri Pelajaran, Dato' Abdul Razak bin Hussein, di mana Dato' Abdul Razak ni bertanggungjawab memastikan pendidikan yang dibina itu mestilah mengagungkan semua kaum berupaya membina negara bangsa pada masa itu. Okey, tokoh yang ketiga yang mempunyai tanggungjawab yang berat ialah Menteri Buruh, V.T. Sambandan. Dia adalah wakil daripada parti MIC, melaksanakan tugas di mana beliau bertanggungjawab memastikan perkhidmatan awam mestilah bercorak tempatan, di mana dengan caranya mengurangkan pengambilan pegawai barat dalam sistem pentadbiran beransur-ansur, berperingkat-peringkat agar dalam 2 tahun lagi apabila kita mencapai kemerdekaan, nah, pemimpin bercorak tempatan dapat diwujudkan. Portfolio yang keempat yang penting ialah dipegang oleh Leong Yew Kok, Menteri Kesihatan, bertanggungjawab memenuhi manifesto Parti Perikatan. Beliau dikendaki menjalankan rancangan meningkatkan mutu perkhidmatan, perubatan dan kesihatan. Semalam kita dapat lihat kerajaan di bawah pimpinan Perdana Menteri baru mengumumkan Menteri Kesihatan yang baru. Seorang yang sangat efektif dan sangat berkesan. Okey, para pelajar, kita pergi pada topik yang terakhir iaitu bahagian conclusion before kita pergi rehat. Okey, sesungguhnya jawatan kuasa kabinet ini memainkan tanggungjawab yang sangat berkesan kerana
10 orang pimpinan menteri pada masa itu sangat berwibawa. Mereka mempunyai tanggungjawab yang jelas untuk membangunkan negara. Oleh itu, sebagai warga negara, kita mestilah memilih wakil dan pemimpin negara yang terbaik. Okey, Cikgu Mas, boleh kita pergi rehat sekejap? Okey, baiklah. Kita bagi ruang pada Cikgu Rama dan juga murid-murid dalam konti serta murid-murid di yang sedang menonton video. Kita rehat dahulu, kita minum air dahulu. Okey, kita jumpa lagi selepas ini. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, cikgu Aizu. Okey, baiklah. Kita pun dah berehat sebentar. Jadi tibalah masa yang dinanti-nantikan untuk kita sama-sama membincangkan topik-topik soalan, objektif, struktur dan juga esei daripada Cikgu Rama. Jadi murid-murid sila bagi tumpuan dan berikan respon setiap soalan-soalan yang dikemukakan oleh Cikgu Rama untuk pengukuhan semua murid. Okey Cikgu Rama, saya serahkan kepada Cikgu untuk teruskan. Thank you Cikgu Aizul. Okey, jom kita pergi pada bahagian mengulang kaji pelajaran para pelajar. Okey, soalan objektif. Saya rasa kalau dalam topik 8.4 para pelajar muka surat 206 dan 207 ni, topiknya memang relevan untuk soalan objektif kan, selain daripada soalan struktur. Seperti mana yang saya selalu tekankan kan, dalam menjawab soalan objektif ni dia ada 5M. Okey, kalau anda mengikuti ya dua pelajaran lepas, saya memang menekankan kan para pelajar mestilah ingat M yang pertama. Apa M yang pertama? Boleh budak pelajar share dalam chat box? Okey murid-murid, masih ingatkah 5M yang seperti mana yang dikongsi oleh Cikgu Rama? Boleh chat, boleh type di ruangan chat. Sila respon. Okey, daripada version, salah satu M-nya membaca. Ya, yeah, membaca sebanyak 3 kali student. So, bila kita baca sebanyak 3 kali, Cikgu Mas pergi pada next slide. Membaca 3 kali supaya para pelajar berupaya melihat di mana kata kunci dalam setiap soalan itu. Kalau kita lihat soalan yang pertama contohnya kan, mana kita nak tahu apa kata kunci dia. Apakah kata kunci soalan iaitu? Selepas 3 kali dan pelajar bolehlah okay, menggariskan kata kunci itu. Selepas menggariskan kata kunci dan para pelajar bolehlah meneruskan dengan memilih. Dan semasa memilih jawapan ini, para pelajar bolehlah memastikan jawapan yang tepat dan pada masa sama memangkah jawapan yang salah. Dan seterusnya, para pelajar bolehlah menanda. Dan menanda dalam buku jawapan kertas OMR itu. Dan last kali, para pelajar bolehlah semak. Semak apa yang ditanda dalam buku soalan dan buku jawapan ianya tepat dan betul. Okey, kita lihat soalan yang pertama. Kita harap pelajar-pelajar dalam kongsi juga akan berkongsi. Okey, soalan ini berdasarkan muka surat 206. Okey, kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu dibentuk pada tahun 1955. Bagaimanakah kabinet pertama dibentuk? Cikgu Aizul, boleh tolong minta budak-budak share dalam chat box? Okey, murid-murid, melihat kepada slide soalan daripada Cikgu Rama. Bagaimana kabinet pertama dibentuk? A. Pengenalan Suruhanjaya RIM, B. Akta Perundangan Persekutuan, C. Pelaksanaan Pilihan Raya Umum dan D. Akta Penubuhan Parlimen. Okey, murid-murid boleh letakkan jawapan di ruangan chat box. Apakah jawapan yang paling tepat? Silakan.
Okey, jawapan daripada Eddie Imran mengatakan jawapannya ialah C, pelaksanaan pilihan raya umum. Okey, jawapan daripada Rina. Rina memberikan jawapan A, pengenalan Suruhanjaya RIT. Nur Sakinah, Izzati Najihah juga menjawab C, begitu juga dengan Nur Sakinah. Muhammad Azir, jawapan C. Nurul Iman, jawapan C. Wow, sangat sangat ramai yang memberikan jawapan. Jadi saya nak membaca okay. Dia punya nama-nama budak tu. Majoriti jawab C. Bagaimana Cikgu Rama, adakah betul jawapan yeah, C? Ya, yeah. Ya. Kita tanya pada pelajar kita dalam kuantiti ini. Siapa nak jawab Azim? What's your answer, Azim? Jawapan saya C juga. Pelaksanaan. Wah, C juga eh. Okey eh, dia lah betul sekali eh jawapannya Cikgu Mas. Jawapannya ialah C. Sebab itu merupakan berdasarkan kepada tahun. Tahun ni 1955 selepas pilihan raya itu sebanyak 52 kerusi dipertandingkan dan 51 daripadanya telah dimenangi oleh Parti Perikatan, maka mereka layak untuk menubuhkan kabinet yang pertama. Tahniah pelajar-pelajar, kita pergi pada soalan nombor 2, Cikgu Aizul. Okey murid-murid, untuk soalan nombor 2, okey kita tengok slide juga. Tugas menteri dalam kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu. A. Menasihat ketua menteri. B. Mentadbir negara. C. Menjadi pemerhati. Dan D. Meluluskan undang-undang. Apakah jawapan yang tepat untuk tugas menteri dalam kabinet pertama? Sila respon murid-murid dalam ruangan chat. Okey, para pelajar, kata kuncinya ialah tugas. Tugas. Maka bila kita lihat kata kuncinya tugas, para pelajar haruslah pastikan mana kata yang relevan dengan kata kunci itu. Tugas menteri itu dalam antara A, B, C, D, mana yang relevan? Okey, kita dah ada jawapan-jawapan dari pelajar-pelajar. Jawapan daripada Nur Sakinah A, menasihat ketua menteri. Jawapan daripada Nurul Iman B, mentadbir negara. Jawapan daripada Selangor, CM52, jawapannya B. Muhammad Azir, bola, mentadbir negara. Jad Alfa, B. Ruvitra, B. Husnina pun B. Majoriti jawapannya B. Bagaimana murid-murid dalam konti pula? Siapa Afrina ataupun Azim? Saya setuju dengan kawan-kawan kita yang lain. Jawapannya B. Okey, Cikgu Rama. Majoriti jawapannya. Yeah. Bagaimana Cikgu Rama? Tepat sekali ya, sebab tugas dia, bila kita guna kata kunci tugas dia ialah kalau kita lihat antara A, C dan D ya, itu bukan tugas mereka ya. Kerana mereka dah ada dalam kabinet, maka mereka haruslah menjalankan tanggungjawab. Okey, maka tepat sekali ya, jawapan dia ialah B. Okey, kita pergi pada soalan nombor 3. Okey, apakah model pentadbiran ya, yang diguna pakai oleh kabinet ya, pertama? Okey, para pelajar, soalan sebegini ialah soalan fakta. Seperti mana kawan saya, Cikgu Wati dengan Cikgu Roslani semalam share dalam kelas ini. Soalan fakta ni hanya boleh dapat jawapan jika kita mengulang kaji menggunakan buku teks. Walaupun buku teks ni hanya ada dua muka surat, 206 dan 207, para pelajar, banyak soalan boleh kami bina. Oleh itu, tolonglah lihat kan. Model pentadbiran. Dekat mana model pentadbiran tu? Kalau kat sini, jawapan dia memang straightforward. Iaitu model vice minister. Sebab tak ada jawapan lain. Maka nasihat saya kepada anak-anak ialah tolonglah baca buku teks. Buku teks merupakan rujukan utama anda. Okey? Kita pergi pada soalan nombor 4. Okey, apakah jawatan? Yang ni juga adalah soalan fakta. Jawatan, kalau kita lihat yang muka surat 207, saya telah menerangkan 4 orang tokoh tadi. 4 orang tokoh iaitu Tengku Abrahman, Datuk Abdul Razak, BT Sambenten, okay, dan juga Leong, Yukok. Mereka 4 orang ni paling penting. Dia boleh keluar dalam soalan structure, boleh keluar dalam soalan essay, sure dia boleh keluar dalam soalan objektif, soalan berkaitan dengan fakta. Okay, rasa jawapan dia yang paling dekat apa student? Boleh jawab dalam chat? Okey, jawapan dalam ruangan chat, ramai yang majoritinya menjawab A, ketua menteri. Ada tepat. Juga yang jawab B, daripada Nurul Natasha dia jawab B, ketua undang-undang. Antara A dan B, mana yang paling tepat?
Thank you Cikgu Azizul. Jawapan dia ialah Ketua Menteri. Itulah jawatan yang diwujudkan pada masa itu. Oleh kerana negara belum merdeka, maka sebagai seorang ketua pentadbir, jawatan yang diberi ialah Ketua Menteri. Selepas negara kita merdeka, maka Ketua Menteri ditukar menjadi Perdana Menteri. Sampailah pada hari ini. Okey. Terima kasih Cikgu Mas. Kita bagi pada soalan nombor 5. Okey. Bagaimanakah kuasa Pesuruhjaya Tinggi British dikurangkan selepas pelantikan kabinet pertama? Okey, para pelajar, jawapan ini juga merujuk kepada peranan kabinet dalam muka surat 206. Okey. Boleh para pelajar share dalam chat apa jawapan yang para pelajar dapat? Terutama sekali Cikgu Aizul, saya nak dia tahu kata kunci dia Cikgu Aizul. Boleh tak tanya dia tadi orang, apa kata kunci dia? Okey, para pelajar dalam ruangan chat boleh berikan kata kunci. Jangan bagi jawapan dulu, beri kata kunci dulu untuk untuk apa? Untuk jawapan soalan 5 ni. Ha, apakah kata kunci? Jawapan dah keluar tapi kita nak tahu kata kunci dia. Ha, kata kunci soalan. Murid-murid boleh tolong inform pada cikgu apakah kata kunci untuk soalan 5? Daripada Edi Imran, kuasa Pesuruhjaya Tinggi dikurangkan. Daripada Nurul Iman pun dijawab kuasa Pesuruhjaya Tinggi dikurangkan. Daripada Rina, selepas pelantikan kabinet pertama. Daripada Jimmy, Jimmy menggariskan kata kuncinya bagaimana? Okay. Jadi murid-murid. Jadi murid-murid, kita mendengar apakah jawapan yang tepat bagi kata kunci soalan ini. Silakan Cikgu Rama. Ya, dekat sini kata kunci dia ialah kuasa. Lepas tu kita nak tahu kuasa siapa. Dan kuasa siapa? Dan bagaimana ia dikurangkan? Dan barulah kita kata ianya berkaitan dengan kuasa veto, iaitu kuasa pembatal atau kuasa sepenuhnya seperti mana yang diterangkan dalam kelas awal tadi. Okey, Cikgu Aizul, kita pergi pada soalan nombor 6. Okey, murid-murid. Kita pergi kepada soalan nombor 6, soalan objektif. Persamaan tugas Menteri Kabinet pertama. Tapi bolehkah saya menanyakan kata kunci soalan dulu kepada para pelajar? Ya, Cikgu. Okey, silakan murid-murid. Respon, apakah ketuaan kata kunci untuk soalan 6? Okey. Nampaknya apakah kata kunci? Okey, silakan Muhammad Azir. Persamaan, kata kuncinya persamaan. Josh Lai, persamaan tugas. Siti Amelia, persamaan. Okey, ramai yang menjawab kata kunci untuk persamaan tugas. Bagaimana Cikgu Rama? Okey, ya tepat Cikgu Azizul, persamaan tugas persamaan tugas Menteri Kabinet yang pertama. And tapi saya selalu carangkan Cikgu Azizul pada pelajar-pelajar saya. Okey, dia tulis Menteri Buruh maka kita nak tahu siapa Menteri Buruh itu. Sebagai ulang kaji walaupun dia buat soalan objektif saya selalu nasihatkan pada para pelajar saya, okey, kalau kat sini Menteri Buruh, suruh mereka beritahu siapa Menteri Buruh, Cikgu Aizul. Okey, boleh-boleh dalam ruangan chat. Siapakah Menteri Buruh ketika kabinet pertama ditubuhkan? Tolong beritahu siapakah nama tokoh tersebut. Yes, nama Menteri Buruh. Murid-murid bolehlah ketua merujuk buku teks dan nyatakan siapakah nama Menteri Buruh wakil dari MIC. Okey, itu dia punya hint soal jawapan. Siapa nama dia? Okey, daripada Saktival, VT Sambantan, Izzati Najiha, Tun VT Sambantan. Okey, majoriti jawab VT Sambantan. Okey. Suruh dicari yang Menteri Kesihatannya, cikgu. Okey, Menteri Kesihatan pula. Silakan respon untuk Menteri Kesihatan. Siapakah Menteri Kesihatan ketika kabinet pertama ditubuhkan? Okey, ramai masih lagi kata orang. Okey, ya ini hint dia punya jawapan bermula dari Y. Okey, jawapan daripada Natasha Fariha. Leong Yu Ko. Yeah. Tahniah Natasha. Okey, untuk Menteri Pos dan Telekom, kita tanya kawan-kawan kita dalam konti ini. Siapa nak jawab?
Menteri Pos dan Telekom siapa Asma? Ong Yu Ko. Ong Yok Lin. Yes, Ong Yok Lin. Okay, nampak tak student? Semasa anda menjawab soalan objektif, saya selalu memberi nasihat pada para pelajar, catat Menteri Buruh siapa, Menteri Kesihatan siapa, Menteri Pos dan Telekom siapa. Ini merupakan simulasi yang diberi ya, supaya para pelajar boleh gunakan simulasi itu tadi untuk melihat macam saya sebut tadi lah kan, untuk melihat kepada pilihan jawapan yang diberi ya. Okey, berdasarkan jawapan yang diberi ya Cikgu Aizul kan, kita nampak ada dua jawapan yang betul dan dua jawapan yang salah. Okey, kita nak tengok apa jawapan yang paling salah Cikgu Aizul. Okey murid-murid. Okey, mana jawapan yang salah antara angka Roman 1 sampai 4? Mana jawapan yang salah untuk soalan ni? Kita tak nak tengok yang betul. Kita nak kesan mana yang salah. Okey, murid-murid boleh berikan respon dalam ruangan chat kita. Eddie Imran, dia kata 2 dan 3 tu salah. Membantah ancaman komunis dan juga menyertai rundingan kemerdekaan. Daripada Nurul Wahidah, murid ini mengatakan nombor 1 salah. Daripada Siti Aisyah, mengatakan nombor Roman 3 tu salah. Daripada Jeremy, nombor 3 pun salah. Daripada Nur Filza, dia katakan 2 dan 3 tu salah. Daripada Nur Huslina, 2 tu salah. Wah, ramai yang berikan respon ni, Cikgu Ramal. Terima kasih Cikgu Aizul. Ya, betul sekali. Memang pada masa itu kita menghadapi situasi darurat. Berdasarkan apa yang diberitahu oleh Eddie tadi, first kali jawab tu betul kan, nombor 2 dan nombor 3 tu salah. Okay, maka tanggungjawab mereka ialah membincangkan soal kewangan dan mengurangkan kuasa pentadbiran British. Okay Cikgu Mas, boleh kita pergi pada soalan seterusnya? Okay. Apakah sumbangan tokoh berikut dalam barisan kabinet negara? Tadi kita dah lihat Tengku Abrahman, kita dah lihat VT Sambanten. Sekarang kita melihat tokoh yang ketiga yang penting. Macam saya sebut tadi lah students, dia ada 10 watak. 4 watak tu memang penting. Memang anak-anak kena ingat. Anak-anak kena ingat supaya benda ini mantul masa anak-anak membuat persiapan peperiksaan. Okey, apakah sumbangan tokoh berikut barisan kabinet pertama? Betul. Muhammad Azir, dia kata Menteri Pelajaran. Maka Hindia ialah Menteri Pelajaran, maka para pelajar boleh cari. Tiba-tiba boleh cek dalam chat apa jawapan yang pelajar-pelajar bagi. Okey, jawapan dari murid-murid. Daripada Siti Amelia, A jawapan. Nur Fiza mengatakan A. Husnina, A juga. Daripada Amira Haifa, A. Aini Syahindah, A. Husna, A. Itulah murid-murid bila dah dapat dia punya kata kunci dia Menteri Pelajaran, jadi murid-murid dah dapat detect mana jawapan yang paling tepat. Okey, kita serah kepada Cikgu Rama. Apakah jawapan yang tepat untuk soalan 7? Cikgu, tepat sekali ialah A. Tapi saya nak tanya, berdasarkan jawapan ini, apakah matlamat sistem pendidikan pada masa itu, Cikgu Aizul? Apakah matlamat pendidikan kabinet pertama 1955 tu? Boleh tak para pelajar share? Ataupun kawan-kawan kita dalam kontinu boleh share? Apa sebenarnya? Apa tanggungjawab utama Dato' Abdul Razak bin Hussein pada masa itu? Okey murid-murid, kita ada satu soalan daripada Cikgu Rama. Apakah matlamat ataupun tanggungjawab Dato' Abdul Razak Hussein selaku Menteri Pelajaran pada ketika itu? Matlamat pendidikan pada masa itulah. Boleh tak murid-murid nyatakan jawapan? Okey, jawapan pada Adam Aiman untuk menyatukan semua kaum. Daripada Sektival untuk wujudkan perpaduan. Daripada Nur Sakinah, membentuk perpaduan melalui pendidikan. Daripada Izzati Najihah, membina bangsa yang bersatu. Ini dia macam tanya balik, membina bangsa yang bersatu.
Okey. Ha, saya pun tak clue ni dia nak menyok artikel ataupun nak bagi jawapan. Okey, tapi tak apa. Nampak dia punya ayat dia, bangsa yang bersatu. Daripada hari ni Syahindah membina bangsa bersatu. Nik Haziq, perpaduan kaum. Ah, boleh katakan rata-rata menyatakan matlamat pendidikan berorientasikan perpaduan. Ah, boleh-boleh dikonti. Ah, kok boleh-boleh dikonti, ada nak bagi pandangan? Azim, Afrina, darahkan dia lagi seorang. Siapa nama dia tu? Yes. Sarah. Ah, Sarah? Ari, macam mana? Apa jawapan? Ah, macam mana? Sarah. Jawapan saya pada masa itu matlamat pendidikan adalah untuk membina bangsa yang bersatu dan menyatu padukan rakyat. Yes, tepat sekali ya. Dan ada juga kawan kita pelajar-pelajar dalam chatbot ya, Cikgu Azul ya. Yeah. Membina bangsa yang bersatu. Akhirnya matlamat ya adalah mencapai perpaduan. Bila bangsa bersatu berjaya dibina, perpaduan dapat dibentuk, pasti kemerdekaan akan akan kita perolehi. Okey, Cikgu Mas, kita pergi pada soalan nombor 8. Okey, ini adalah satu lagi contoh soalan yang berkaitan dengan watak utama menteri. Yang ni ialah VT Sambandan, Menteri Guru, salah satu jawatan daripada 10 orang menteri. Maka tugas dia, kalau kita lihat dalam buku teks, ialah menteri lain menjadikan perkhidmatan awam bercorak tempatan. Okey. Okey, bagaimana dia nak mencapai bercorak tempatan itu? Hanya boleh dilakukan dengan apa dia? Okey, boleh-boleh dalam ruangan chat. Kita lihat kepada soalan. Bagaimana tokoh berikut menjadikan perkhidmatan awam bercorak tempatan? Okey, daripada Adam Aiman menyatakan jawapan A, khusus perkhidmatan awam. Daripada Natasha memberikan jawapan C, mengurangkan pegawai Eropah. Daripada Jeremy pun jawapannya C. Siti Amelia jawapannya A. Adam Nabil C. Daripada Tyson C. Oh, antara A dan C. Nampaknya ada dua jawapan murid-murid berikan kat sini. Majoriti jawab C lah, ada yang jawab A. Saya rasa Cikgu Aizul kan, dia orang confused lah. Sebab A itu ada krusus tu. Sebab oleh itu A itu tidak boleh diterima. Maka jawapan yang tepat ialah C. Okey? Okey murid-murid tolong masa kita menjawab soalan objektif, kita kena baca betul-betul. Jangan kita terus tengok ada perkhidmatan awam, kita boleh letakkan dia dalam menteri buruh. Sebab kita tengok ayat sebelum tu kursus. Itu yang menjadikan jawapan A itu salah. Okey, bagaimana Cikgu Mas? Cikgu Mas, kita boleh bagi bahagian soalan struktur dengan AC Cikgu Mas? Kita lompat dua soalan ni. Okey. Okey, para pelajar, berdasarkan kepada soalan objektif yang kita buat sama-sama tadi dengan ulang kaji nota yang kita buat ni, kita nampak ini ada contoh soalan struktur yang boleh ditanya. Okey, apakah maksud Muhammad Azir tanya, apakah maksud MCS? Boleh siapa-siapa pelajar kita dalam konti boleh jawab apa tu MCS? Azim? Ya, Afrina, Azim, Sarah, apakah itu MCS? Silakan. MCS merupakan Malayan Civil Service, iaitu perkhidmatan awam di Malaysia pada ketika itu. Ya, tepat sekali. Malaysian Civil Service. Malaysia means Malaysia. Civil means ialah awam. Service means ialah perkhidmatan. Okey, para pelajar. Kalau kita lihat, terima kasih Azim. Kalau kita lihat soalan satu ni, ni ialah contoh. Contoh soalan struktur. Contoh soalan struktur yang akan ditanya dalam peperiksaan, di mana dia minta nama jawatan yang dipangku oleh menteri-menteri berikut. Kalau Tengku Abdul Rahman, and I think semua orang tahu Ketua Menteri, and okay, Datuk Sulaiman Abdul Rahman, Datuk Sulaiman, Datuk Abdul Rahman dan Leong Yeok Kok, apa jawapan ? Boleh para pelajar share dalam chat lah. Cikgu Aizul. Okey, murid-murid boleh nyatakan jawapan dalam ruangan chat.
Jawapan, apakah jawatan bagi Datuk Sulaiman Datuk Abdul Rahman dan juga Leong Yu Koh? Silakan murid-murid boleh type. Okey, Nur Iman mengatakan jawapan nombor satu, Tunku Abdul Rahman sebagai Ketua Menteri, Datuk Sulaiman sebagai Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan dan Perancangan Bandar, manakala Leong Yu Koh iaitu Menteri Kesihatan. Ha, Nur Iman dia dah bagi tiga jawapan. Tepat sekali ya jawapan dia. Ini daripada adik Natasha Fariha. Dia kata jawapan nombor Datuk Sulaiman ialah Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan dan Perancangan Bandar. Dan Leong Yu Koh adalah Menteri Kesihatan. Bagaimana dengan Cikgu Rama? Jawapan yang tepat. Ya. Jom Cikgu Mas sharekan jawapan Cikgu Mas. Tepat sekali kan. Jawapan yang diberi oleh para pelajar kita. Okey, kita pergi pada soalan seterusnya Cikgu Mas. Ini adalah contoh para pelajar. Kalau ditanya jelaskan peranan Menteri Kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu. Maka peranan pertama ialah membincangkan soal kewangan. Para pelajar boleh merujuk kepada top jawapan yang ada di muka surat 206 di mana ada sekurang-kurangnya lima jawapan yang para pelajar boleh masukkan. Keperluan tempatan dalam perkhidmatan awam, menyumbang sistem guna pakai, berasaskan model best minister, berperanan mengurangkan kuasa pentadbiran British dan juga meminta kuasa veto dibatalkan. Kuasa veto seperti mana kita telah beritahu ialah kuasa penuh yang diberi kepada orang tertentu iaitu kuasa pembatal. Okey, kita bagi pada soalan seterusnya Cikgu Mas. Para pelajar ini adalah contoh soalan cebat. Pada pandangan anda, bagaimanakah kualiti perkhidmatan kerajaan hari ini dapat dipertingkatkan? Pada pandangan anda, bagaimanakah kualiti perkhidmatan kabinet kerajaan hari ini dapat dipertingkatkan? Boleh ya Cikgu Aizom minta para pelajar kita bagi pandangan. Okey, menarik juga soalan ini Cikgu Rama. Ini berkenaan dengan tentang kabinet kerajaan pada masa kini. Jadi apa pandangan awak? Bagaimana untuk tingkatkan kualiti perkhidmatan kabinet kerajaan pada hari ini? Sila murid-murid boleh type dekat ruangan chat tu bagi pandangan untuk tingkatkan kualiti perkhidmatan kabinet kerajaan persekutuan. Silakan murid-murid. Tengah menaip. Maybe kita minta akaunter kita dalam konti ni Cikgu Aizul. Ya. Minta seorang bagi satu. kita minta Afrina. Afrina Asma, silakan. Apa pandangan awak untuk tingkatkan kualiti? Pada pandangan saya, kualiti perkhidmatan Kabinet Kerajaan Persekutuan hari ini dapat dipertingkatkan dengan memastikan pemimpin yang memimpin di dalam Kabinet Kerajaan ini adil. Ini supaya sebarang kerja-kerja seperti rasuah dan penyewangan duit rakyat dapat dielakkan. Selain itu, pemimpin boleh mewujudkan hubungan yang erat bersama rakyat. Hal ini dapat memastikan tiada jurang antara pemimpin dengan rakyat yang boleh menjamin perpaduan dan mengelakkan sebarang pertelingkahan dan sebagainya. Wow, Afrina, ini jawapan dah lebih kepada peruntukan markah. Betul tak Cikgu Rama? Hebat anak-anak ini Cikgu Rama. Ya. Sarah? Okay. Jadi jawapan saya, pada pandangan saya, antara cara yang boleh dilakukan untuk meningkatkan lagi kualiti perkhidmatan kabinet kerajaan adalah dengan menyelesaikan masalah rakyat dengan cepat dan berkesan. Hal ini supaya rakyat dapat hidup dengan sejahtera dan aman. Selain itu, kabinet kerajaan juga boleh mengurangkan rasuah atau penyelewangan. Hal ini supaya negara dapat dipimpin dengan kerajaan yang adil dan amanah. Wow, Cikgu Rama nampak jawapan diberikan masa-masa bila saya dengar tu mengikut format jawapan untuk SPM, siap dengan penanda wacana.
Yes, Azim, ada jawapan Azim? Ataupun sama je? Saya rasa dah cukup kot, sir. Dia okay, Cikgu Rama, sebelum Cikgu Rama nak pergi ke soalan seterusnya, kita nak bacakan dulu jawapan-jawapan yang dalam ruangan chat ni pun memang ketua tengah menggalakkan. Okey, yeah. Kata Nurul Iman, pandangan dia adalah untuk melantik barisan pemimpin yang berwibawa. Daripada Tyson Ganesan, pada pandangan saya kita boleh melatih pemimpin yang berwibawa. Daripada Zarif, memilih menteri yang mempunyai pendidikan tinggi. Dan jawapan daripada Nur Sakinah, melantik barisan pemimpin yang mempunyai latar belakang pendidikan yang terbaik. Banyak yang bagi jawapan, tak terbaca. Kita orang takut melebihi masa. Okey, Cikgu Rama, boleh bagi pandangan okay, Ya, yeah, ya. Yeah. Berdasarkan pandangan anak-anak kita dalam chat dan juga kuanti kan, untuk menjawab soalan ni, kita boleh lihat kepada aspek pertama ialah dari aspek pentadbiran, di mana pentadbiran di mana pemimpin yang berwibawa melaksanakan ataupun menjalankan pentadbiran dengan berkualiti dan berkesan seperti mana yang diberitahu oleh Azman dengan Sarah tadi. Berkesan ini apabila dia memberi fokus kepada kebajikan rakyat. Apabila kebajikan rakyat terpelihara, maka kadar kemiskinan dapat dikurangkan. Bila kadar kemiskinan dapat dikurangkan, maka keharmonian dan kesejahteraan dapatlah terjamin. Maka matlamat wawasan ekonomi negara pasti dapat capai untuk menjadi negara maju. Langkah-langkah ini boleh diambil dengan bebas dari rasuah, memilih pemimpin yang berwibawa dan sebagainya. Saya rasa kawan-kawan kita, contohnya mengurangkan rasuah atau penyelidikan, mengurangkan kerena birokrasi, macam jawapan Azman dengan Sarah tadi, pemimpin mesti mendekati rakyat. Pemimpin mestilah menggunakan mata untuk memerhati, telinga untuk mendengar, dan lidah untuk berfikir. Maka all these things dapat menyelesaikan segala aspek. And malah pelajar-pelajar kita dalam konti juga dan juga dalam chat telah memberikan banyak jawapan yang relevan, yang munasabah yang kita boleh gunakan. Saya rasa itu sahaja Cikgu Aizul, kita boleh berhenti dah. Masa pun dah 10.33. Saya serahkan balik pada juga Aizul. Okey, terima kasih kepada penceramah kita pada malam ini iaitu Cikgu Rama. Secara overall lah, ketua orang isi pembelajaran kita pada hari ini sangat jelas dan kita lihat murid-murid dalam konti sangat aktif, begitu juga dalam ruangan chat. Semuanya bagi jawapan yang hebat-hebat. Okey, jadi sekali lagi kami merakamkan ucapan terima kasih kepada Cikgu Rama. Syukur Alhamdulillah kelas kita pun dah selesai pada malam ini. Tahniah diucapkan kepada semua yang setia bersama kelas dari awal sehinggalah ke akhir ini. Sebelum saya tamatkan kelas, dipersilakan Cikgu Rama untuk berikan sepatah dua katalah sebagai kata-kata pemangkin untuk murid-murid kita. Dipersilakan Cikgu Rama. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Unit Sains Sosial Jabatan Pendidikan Melaka Tengah dan juga rakan-rakan guru JU dalam Jabatan Pendidikan Melaka, kepada Cikgu Mas dan juga kepada Cikgu Aizul, kepada anak-anak saya Asma, Sarah and Azim, thank you very much for your commitment. Kepada anak-anak di luar sana, jangan give up, okay? Kita still ada masa. Kelas yang kita anjurkan setiap malam ini pasti akan membantu anak-anak semua. Yang penting, kalau ada apa-apa masalah, sila hubungi cikgu anda. Cikgu anda merupakan rujukan yang paling berkesan untuk anak-anak berjaya. Kita masih lagi ada bulan September, Oktober, November, Disember, January, February. Kita ada 6 bulan lagi. A plus dalam jangkauan kita. Terima kasih cikgu. Okey, begitulah kata-kata yang saya rasa sangat boleh memberikan murid-murid atau calon-calon SPM 2021 ini sebagai motivate untuk berjuang kerana masih ada masa lagi dalam beberapa bulan. Jadi semoga anak-anak pada malam ini mendapat manfaat daripada kelas yang dilaksanakan. Dan terima kasih kepada semua
Doakan kami untuk terus kuat dan bersemangat bagi membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Jadi akhir kata, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Kita jumpa minggu depan. Bye-bye semua. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.